صل على سيدنا محمد اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تمان على سيدنا محمد الذي تنحل به العقل وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدادي كل ما لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تمن على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به العقد به العقد وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد يانسيا Tuan Pengurusi Surau Seterusnya barisan ahli jawatan kuasanya Tuan Imam Tuan Bilal Tok Tok Guru Tuan Tuan Guru Para Alim Ulama Ketua-ketua masyarakat Barisan pemimpin-pemimpin Ahli-ahli ternama yang saya tak mampu sebut satu persatu YBYB Tansri Tansri Datuk-datuk Datin-datin Dif-dif kehormat Muslimin, Muslimat, Hadirin, Hadirat Yang sedang menonton FB Live kita pada malam ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua? Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat walafiat Amin insyaAllah AB Live kita pada malam ini ya uh, Ditaja oleh Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan Jadi apa khabar sahabat-sahabat sinang penonton? Kita tengok ya di Facebook ada Jalila, Mat Yusof, ada Nuar Jeliti, Ha ada Jutisah Mortu MFA Lam Vesmaju ya ada Zakiah Idrus, ya ha, Safudin Sugih Ternak ya si Jangkang hadir Hadirin sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian insya-Allah tajuk kita pada hari ini ya berkenaan tentang riak ya ha, seperti biasa sahabat-sahabat boleh laporkan lokasi sahabat-sahabat sama ada clear ataupun tidak clear suara saya kalau clear boleh uh, di ruang komen uh, nyatakan ya di mana lokasi sahabat-sahabat sama ada clear ataupun tidak clear. Ya, jadi seperti biasa dalam pertemuan sukalah saya mulakan dengan puji-puji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Selawat yang biasa ustaz bawa dalam pertemuan adalah selawat at-tafrijiah yang hafal boleh sama-sama ikut, yang tidak hafal boleh sama-sama dengar insya-Allah. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله صلوات الله وسلم عليه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس ونفس بعدد كل ما علم لك Allahumma salli wa sallim wa zidu wa barik alayhu ala alih salawatullah wa salam alayh Muslimin, muslimat hadirin, hadirat yang dirahmati Allah sekalian mudah-mudahan Dengan selawat tadi Allah mempermudahkan urusan kita Amin insyaAllah Kita tengok di Facebook ada Ani Faiz Assalamualaikum ustaz dan sahabat Waalaikumsalam warahmatullah Ada Norisah Talib ya Assalamualaikum ustaz, waalaikumsalam Enlis Syahira Muhammad Sahrin ya ada Zalila Asma Zuraida dan sahabat-sahabat yang lain yang baru saja bersama dengan kita ahlan wa sahlan marhaban bikum selamat datang ya ah ha, dah makan ke belum tu ha yang belum makan boleh sambil-sambil mungkin tengah buat kerja ya ah ha, boleh sambil-sambil dengar tazkirah ustaz pada tajuk pada hari ini ha anak muda kita kata bukan kaleng-kaleng bukan biasa-biasa iaitu -biasa. ya, apa dia ya iaitu ya, benda boleh riak ustaz benda boleh tunjuk alah ustaz ya diam-diam sudah le ha tak boleh tak boleh ya pada malam ni kita nak merungkai sebenarnya ya apakah itu riak dan boleh ke kita nak riak dan bagaimana ciri-ciri orang riak dan bagaimana nak mengatasi diri kita ini uh, untuk supaya kita tidak riak Ya, jadi sahabat-sahabat semua jangan ke mana-mana. Nantikan sehingga ke penghujung dan teruskan meriahkan ya di ruang komen anda ustaz suka ya kalau banyak komen tu maknanya perih maknanya ha ustaz ni bukan cakap sorang, -sorang lah. maknanya sahabat-sahabat ni menyatakan Wujudan sahabat-sahabat itu sendiri. Sambil-sambil Ustaz, Ustaz Tazkirah, apa kata sahabat-sahabat tekan button share kongsikan dekat link WhatsApp, di Facebook-Facebook, ya supaya ramai yang akan dapat manfaat. Mungkin ada sahabat-sahabat kita yang tak berkesempatan nonton pada malam ini, dapat berkesempatan nonton pada waktu yang akan datang. Allahumma salli ala sinu humat. Baik, aa, tajuk kita adalah berkenaan tentang riyad. Ya, aa, bila sebut tentang Riyad ini, riak ni apa dia? Ya, riak ini adalah Uh, menunjukkan sesuatu ya sama ada sesuatu perkara sesuatu benda ya tujuannya adalah untuk ada tempat di hati manusia ha ah, dalam dalam poinnya apa dia nak ada tempat di hati manusia supaya orang orang tengok kita ni wah orang oh tengok kita ni alim orang tengok kita ni soleh orang tengok kita ni oh uh, ya uh, bangga dia dia tengok kita ni jadi bangga ya melihat kita ni orang yang hebat dan sebagainya ya itu adalah apa dia adalah satu perbuatan yang yang riak Allahumma salli ala sinna Muhammad ya uh, riak maknanya beramal untuk mencari tempat di hati manusia ah ha, sama ada apa dia sama ada riak dari sudut ibadah Ya, ah ha, sebab apa sembahyang? Sembahyang ni supaya orang nampak saya ni orang yang soleh. Ah ha, Allahumma salli ala sayyidina ha, Muhammad. lain sangkut-sangkut ustaz. Ah ha, sahabat-sahabat yang lain macam mana? Ah ha, oh sangkutlah. Sangkut pula saya punya lain sekarang ni. Ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lain sangkut-sangkut. Ya. Sangkut terus. Tak ada line tak ada line pula tengah tengah sedap-sedap ni tiba-tiba tak ada line pula you nah know? line clear ustaz seremban selatan clear ada yang clear ada yang tak clear ah huh? tengok macam mana... Allah sangkut seremban selatan clear Allahu akbar cuba hen 1 2 3 Kenapa sangkut ya? Sangkut pula. Ya, ah ha, dah okey dah. Ah ha, dah okey. Ah ha, biasalah. Minta maaf tuan-tuan ya. Ah ha, yang yang baru saja bersama, ya para pencinta pencinta ilmu. Ah ha, tadi sangkut sikit. Riak ni apa dia? Adalah beramal untuk mencari tempat di hati manusia. Kita beramal untuk apa dia? Kita beramal ini untuk ya kita lakukan untuk apa dia untuk kita tunjuk pada Allah Taala ya tuan-tuan ada anak tunjuk pada Allah Taala tuan-tuan ada anak yang soleh tentu ada harta tunjuk pada Allah Taala harta ini tuan-tuan cari untuk bekalan akhirat adakah salah kita mencari harta tak salah ya mana-mana ha, ustaz yang kata kat dunia ni jangan kecari harta je ya ha dunia ni tempat kita apa dia? mencari bekalan untuk bawa ke negeri akhirat tak salah mencari harta, tak salah mencari rumah, tak salah berbini, tak salah ada anak. Tapi salahnya kita cari semua ini untuk apa dia? Untuk supaya kita ada tempat di hati manusia, supaya orang pandang tinggi pada diri kita. Itu yang salah. Ha ini dia. Ya, kalau kita tak ambil dunia, kita tak ambil politik misalnya. Misalnya, semua orang tak nak ambil soal politik, maka politik akan diambil oleh orang yang jahil. Maka bila orang yang jahil yang pegang politik Maka negara kita akan diperintah oleh orang-orang yang jahil Maka rosaklah negara kita Contoh politik Ya, Kalau contoh dalam kewangan juga Ya, Oh duit ni ustaz Orang-orang alim tak boleh pegang duit Tahu tak tuan-tuan Ya, Sebaik-baik harta adalah dipegang oleh orang yang saleh, Orang yang takut pada Allah Sebab apa dia? Dia tahu tentang amanah Saya uh, uh, Teringat satu ya satu peristiwa yang mana almarhum tuan guru ni Abdul Aziz Nikmat tuan-tuan ya ketika mana orang persoalkan dia menjadi menteri besar ketika dahulu ya kenapa ya menjadi menteri besar ya ha, sedangkan tuan guru ni bukannya ahli dari sudut apa dia ahli dari sudut ekonomi maka apa jawab tuan guru ni Abdul Aziz Nikmat jawab beliau ya aku memang tidak apa dia tidak alim dari sudut ekonomi tidak apa dia? Tidak fakir dari sudut ekonomi. Tetapi apa dia? Tapi aku ni juga tidak tahu dalam mencuri-mencuri ni. Mencuri-mencuri, merompak-merompak ni. Ha, Tuan Guru ya, Nek Abdul Aziz Nekmat, almarhumnya kata, dia ini tak arif dah, dari sudut mungkin ekonomi. Tetapi tidak tidak juga arif dari sudut mencuri-merompak. Ah ha, ini dia. Ha, sebab itu pentingnya ahli agama yang memegang harta. Ha? Lagi bagus yang sebut apa, ya, apa, dia ada dua-dua dari dari sudut apa dia dari sudut uh, ekonominya dan juga dari sudut apa dia ilmu agamanya maknanya uh, kita tidak mem memisahkan antara golongan intelektual dan juga golongan-golongan orang alim dari sudut agama ha, ini dia kena seiringan kalau di Mesir tuan-tuan ya tidak pelit ya kalau kita tengok pada uh, pada zaman era Mursi uh, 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 Mursi memegang tampuk pemerintahan di Mesir Ketika itu hampir ahli parlimennya menghafaz Al-Quran. Hafiz Al-Quran. Subhanallah. Hebat. Sebelum dijatuhkan aa, oleh kudeta Mesih. Ya. Hebat tak hebat? Pimpinan Mursi. Yang mana pun dia? Ahli parlimennya majoriti Hafiz Al-Quran. Kita doa-doa supaya negara Malaysia ini majoritinya ahli parlimen Malaysia Hafiz Al-Quran Orang yang mana apa dia? Orang yang mana celik dari sudut Al-Quran Al Faham Al-Quran Dan mengamalkan dustur undang-undang Al-Quran Di bumi Malaysia ini Subhanallah Ya, Baik kita kembali pada riak tadi riak Riak maknanya menunjuk Menunjuk dari sudut ibadah Tanpa kita sedar Ya, Makcik, kenapa sekolah kanak ke ustaz? Saya sekolah kanak ni, saya bukan kaleng-kaleng ni Saya bukan biasa-biasa Ha, iyalah kamu amat cek sekolahkan anak untuk apa dia? Saya sekolahkan anak ni mak, apa ustaz supaya orang pandang saya tinggi. Saya tak main sekolah dekat dalam negara. Anak saya yang pertama doktor belajar di United Kingdom. Anak saya yang kedua, ha, yang, yang kedua belajar di Paris, Paris. Ya, ambil apa dia? Ambil engineering. Ya. Anak yang ketiga, tiga ni ustaz belajar di London. Ha. Ya, ambil apa dia? Ambil bahagian kulinari biasanya. Semua belajar luar negara. Bukan biasa-biasa ustaz. -biasa, apa barang dalam negara ni? Nampak tak? Ya, ramai di antara kita yang mana dia beramal. Ya, dia dia bermati-matian keluar pagi, balik gelap, keluar gelap, balik pagi cari duit. Tujuannya apa dia? Supaya orang pandang tinggi diri dia. Siapa-siapa yang takabbara, siapa-siapa yang menanggi meninggi diri, Maka Allah Taala akan apa dia? Benamkan dia dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang tawadua, siapa yang merendah diri, Allah angkat darjat dia. Ha ini dia. Hadirin sekalian, siapa-siapa yang nak kemuliaan di sisi manusia, manusia itu akan mati. Siapa yang muliakan tuan-tuan? Ya, siapa yang puji tuan-tuan? Pujian itu tidak berkekalan. Ya, kita ni kan, misalnya UPSR, SPM 9A, orang tak puji lagi kan sampai sekarang. Ya, ah ha, mak cik Teja, tahniahlah dulu masa sekolah menengah dulu SPM 9A. Orang tak puji lagi dah. Ya, dah terhenti dah pujian itu. Ya, nak bagi tu siapa-siapa kejar akhirat, yang mana pun dia, yang mana kemuliaan itu bersifat selama-lamanya. Kita tidak saja mulia di dunia, tetapi kita akan mulia di akhirat ya yang mana pada seluruh langit dan bumi akan memuliakan kita ya kita ni bangga kan anak-anak kita bila ada yang namanya hari graduation yang mana pun dia kita dipanggil ya yang mana YB ni ya sebut je panggil kita ah, ah yang berhormat ya ah, al-fadil ah, yang yang berhormat tuan ah, syarifuddin untuk tampil ke hadapan ya ah, YB ni sebut ni untuk apa dia terima anugerah ni kita ni mulalah bangga je Jalan mengangkang je Tak kena gaya kan Kerana seronok kan Bila nama-nama kita disebut oleh orang-orang besar Seronoknya kita kan Bila apa dia Bila kita ni ada kebanggaan pada diri kita sendiri tapi orang mukmin dia jauh lebih hebat cara pemikiran dia. Cara pemikirannya apa dia? Adalah high class pemikiran kelas pertama. Macam mana ustaz orang mukmin berfikir? Orang mukmin berfikir dia bukan saja perlu mulia di dunia tetapi dia perlu mulia di akhirat. Bagaimana cara dia? Dia buat sesuatu ikhlas kepada Allah Taala. Bila tanya, makcik kenapa sekolahkan anak? Ustaz, saya sekolahkan anak ustaz. Bukan biasa. Ya, orang lain dia sekolahkan anak mungkin apa dia untuk supaya mulianya anak-anak itu di sisi masyarakat. Tapi saya sekolahkan anak ustaz, pagi petang siang malam saya cari duit ni jual petai tepi jalan, jual cendol. Ya, mempertahankan kecendolan saya ni ustaz semata-mata nak besarkan anak supaya anak saya boleh taat pada Allah. Orang lain nak supaya apa dia anak-anak boleh pimpin di hari tuanya boleh mungkin boleh belikan kereta Ferrari mata belalang mata kucing boleh beli rumah besar boleh beli tanah banyak untuk dia tetapi saya nak anak saya boleh pimpin saya ke syurga Allah ini adalah satu hadiah yang mahal yang mana orang lain mungkin fikir tentang dunia aja tapi saya tahu dunia ni kejap je kejap dunia bukan tempat tinggal sebenar ustaz dunia adalah tempat yang kita akan tinggalkan Pelan-pelan seorang-seorang meninggal dunia kan menunggu giliran-giliran. Bagaikan apa dia? Bagaikan yang mana kita ni dia ya? uh, lilin yang dibakar semakin pendek-pendek umur kita sedang mengada Allah Subhanahu Wa Taala kejap lagi. Ya. Hadirin sekalian, orang yang faham dia kerja pagi petang siang malam untuk meninggikan Allah Taala. Untuk apa dia? Kerja mulia Allah, kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kemuliaan di sisi manusia. Kerana kemuliaan di sisi manusia ni kita akan tinggalkan pelan-pelan. Ya, yang mana kalaulah kita kejar yang namanya jawatan. Siapa kejar jawatan? Ustaz, saya kejar jawatan. Umur 20 tak tak jadi YB. Umur 40 tak jadi YB. Umur 60 jadi YB yang besar. Allahu Ah, Allah ha, ya apa? Nak kejar nak jadi PM. Akhirnya jadi PM tepi je. Ya, tak jadi PM pun contoh. Umur 80 tak jadi PM. Umur 90 jadi PM contoh. Katalah kita umur 90 jadi PM. Ya, bila 90 ni jadi PM ni, saya nak tanya bila kita umur 90 jadi PM. Berapa lama kita boleh jadi PM lagi? Kita boleh jadi 20 tahun ke? 100 tahun lagi ke? Belum tentu kan? Kejap je. Kalau kita boleh pegang pun 5 tahun, 10 tahun. Lepas tu sama ada kita diturunkan ha? ataupun kita meninggal dunia. Nak bagi tahu rupanya kita kejar sesuatu yang akhirnya apa dia? Akhirnya kita tinggalkan. Ramai kan di antara kita yang pagi petang, siang malam. Dia apa dia? Dia kejar. Ha. Ah ha, lepas jam 12 AM jadi PM. ah ha, itu itu cerita lain. Ya, Ramai kan di antara kita yang kejar sesuatu yang dia akan tinggalkan. Cedik ke tidak cedik? Orang mukmin dia kejar sesuatu yang dia akan bekal. Dia akan dibawa. Tuan-tuan, tuan-tuan kejar kereta kan? Contoh, tuan-tuan kumpul duit nak beli kereta. Ustaz, saya punya idaman Ferrari contoh. Saya punya idaman mata belalang, mata kucing misalnya. Tuan-tuan kejar kereta tu kan? Tuan-tuan, tuan-tuan sama ada apa dia? Sama ada kita meninggal dulu ataupun kereta tu rosak dulu. Ha, ini dia ya ha, mana kereta kamu jual dah start rosak dah asyik meragam ni jual ajalah jual murah-murah ya nak bagitau kita kejar kereta sama ada kita tinggalkan dulu ataupun kereta pergi dulu Ya, kita kejar rumah rumah yang mana besar-besar ni kita meninggal dunia saat ini rumah yang yang kita tersanggam indah mungkin ada yang namanya kita seringin nak buat yang namanya ada uh, swimming pool itu kita meninggal malam ini satu inci ataupun satu satu meter pun kita tak boleh layak lagi duduk di rumah tersebut. Kita meninggal hari ini, ya. Orang dah tak cari dah rumah kita, tuan-tuan. Ya. Orang dah tak cari dah rumah kita. Ya. Yang mana orang tanya apa dia? Ya? orang tanya kubur Haji Dolah kat mana? Kubur Haji Dolah. Orang tak cari dah rumah Haji Dolah kat mana? Allahu Akbar. Nak bagi tahu dia, rupanya kita kejar sesuatu yang kita tak bawa ke negeri akhirat. Rugi-rugi. Orang mukmin dia kejar apa dia? Dia kejar pandangan Allah SWT. Ya? Beza orang lain kerja dengan saya kerja. Ya? Apa bezanya? Niat, niat. Ya, niat yang membezakan orang lain kerja dengan kita kerja. Orang lain kerja nak dapat motor, nak dapat rumah, nak dapat kereta, nak dapat uh, nak dapat jawatan, nak dapat anak ramai, nak nak nak, nak dapat nak, nak, nak boleh kahwin, ya. Apa itu? Orang mukmin dia tak kejar itu semua ke ustaz? Orang mukmin kejar jawatan untuk apa dia? untuk rampas daripada orang-orang yang gila jawatan. Ya, ha rampas daripada orang gila memegang jawatan dan memerintah secara gila. Ya, secara apa dia? Secara tidak mengikut al-Quran dan as-Sunnah. Al ya, memegang tampuk pemerintahan dengan apa dia? Dengan secara sekular contohnya. Bukan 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 di Malaysia lah saya bagi contoh ya. Ya, memegang negara contohnya dengan apa dia? Dengan cara ya uh, uh, dari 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 konsep ekonominya ya, liberal dan sebagainya, ya, sekular ataupun kapitalis dan sebagainya, ya. Tapi kita, ya, ustaz, saya nak saya nak saya nak ambil jawatan ini supaya apa dia? Supaya saya dapat takbir negara ini dalam acuan al-Quran dan as-Sunnah yang diredai oleh ya Allah. Kamu kerja? Ustaz, saya kerja ni ustaz. Saya kerja tujuannya adalah untuk supaya saya dapat saya dapat duit, saya boleh besarkan anak-anak saya. Anak-anak saya menjadi mata rantai perjuangan kepada baginda Rasulullah. Habis tu kamu kejar motor buat apa? Ustaz, saya kejar motor nak beli motor supaya saya boleh gunakan motor ini supaya bawa motor ini ke uh, ke tempat-tempat yang baik, ke masjid dan sebagainya. Habis tu yang kamu beli motor sambil banyak-banyak tu buat apa? Ya, salah ke nak beli motor banyak? Nak beli motor 12. Nak beli kereta 12 tak salah. Belilah 12. Dua dua, dua, di, dua di rumah, 10 wakafkan di masjid-masjid, di rumah-rumah anak-anak yatim. Ya, ha, itu dia. Itu cara orang-orang mukmin berfikir yang mana dia bermati-matian pagi petang siang malam untuk memindahkan harta dunianya ke negeri akhirat, menukarkan nilaian harta dunia kepada nilaian akhirat. Aini dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Uh, seterusnya Ya, kita pergi kepada jenis-jenis riak. Riak ni ada riak badan, riak pakaian, riak perkataan, riak amalan dan riak, riak, ramai murid dan juga ulama. Ha ini dia. Ya, kita tengok diri kita ni riak di mana? Riak badan macam ni ustaz. Riak badan ini adalah orang-orang yang mana dia nak menunjukkan dirinya itu sentiasa apa dia? Sentiasa ya, muda, sentiasa apa dia? Sentiasa lawa dan sebagainya. Ya, supaya orang kata dia ni, ya, ha, tijah, ya, tak tua-tua engkau. Ha, umur dah 60 macam 16 misalnya. Well, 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 you know me. Ya, ha, saya pakai ya, ha, keputih, keputih, fair lovely dan sebagainya. Ya, kita menunjuk-nunjuk. Kita jadi seronok kan? Ya, bila mula-mula sebab apa mulanya datang riak ni? Ya, mulanya datang riak ini datangnya daripada ujub, kagum. Ya, di rumah lagi di rumah ya di depan cermin ni kita yang yang perempuan duk goyang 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 depan cermin tu kan tanya dengan suami ya bang bang saya ni lawa tak uh lawa macam macam 16 tahun ya bila bila suami tu puji kembang aja kita kembang bila kembang bila kembang tu bila pergi kenduri kendara tu mulalah kita pun selfie selfie Ya, ah sekarang tak boleh nak kenduri kendara kan tak boleh. Selfie post dekat apa dia? Post dekat Facebook. Bila post dekat Facebook orang pun puji, Huh, oh, lawa macam anak muda, ha? macam perawan, macam bidadari kata dia. Ya? Ha? ada yang komen pula cia-cia-cia misalnya. Kita jadi seronok bila orang puji. Bila jadi bila jadi seronok, bila kita seronok untuk buat riak nak kita nak tunjuk lagi kita punya apa dia? kita punya ketampanan, kita punya kecantikan itu ya di dada-dada Facebook sebagai tontonan orang ramai dan supaya kita dapat pujian. Yang akhirnya apa dia? Pujian itu menenggelamkan diri kita ini daripada ingat untuk kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita lebih mengagungkan manusia. Kita ajak orang supaya agungkan diri kita, supaya pandang diri kita, supaya masyarakat fokus pada diri kita bukan fokus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ini kita bimbang. Ya. Ha, jadi ustaz salah ke saya nak tunjuk ya keluarga saya ya tangkap gambar post di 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 Facebook, media sosial dan sebagainya Tengok tujuan Inna ma'al a'malu biniat Tujuan kamu sebenarnya untuk apa? Kalau tujuan kamu nak menunjuk-nunjuk Supaya orang muliakan kamu Maka ya, ha, Maka kamu sedang Ada penyakit yang namanya riak itu sendiri ha, Itu dia Allahumma salli ala sida Muhammad Kemudian riak pakaian Riak pakaian ini Orang-orang yang mana pun dia Dia kagum dengan harta yang banyak Ya, bila duit dia banyak, dia akan dia akan tunjuklah yang mana pun dia, yang mana baju dia ni baju yang mahal. Ya, uh, yang namanya apa dia? Yang namanya seluas dua yang mahal. Ya, handbag bukan buku Ustaz, bukan handbag agen motor Ustaz. Ini handbag yang mahal ni contoh. Ya, gelang-gelang yang mahal. Ya, setiap di antara badan kita ni ada accessory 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 dia. Kalau lelaki jam. Kalau perempuan mungkin gelang dia. Gelang ditunjuk daripada sini sampai sini, kering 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 contohnya. Ya, kenapa kita nak tunjuk supaya apa dia? Supaya orang ni tengok kita ni orang yang kaya. Orang yang ada duit banyak. Ya sebab itu kita mampu untuk berpakaian yang yang, yang hebat. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, maka kita menormalisasikan. Kita sedang membiasakan satu suasana bahawa ya, yang mana kebahagiaan itu mesti dengan harta. Maka orang-orang yang anak-anak kita ni tengok, oh, maknanya dekat dunia ni kita perlu kerja harta yang banyak supaya kita boleh menunjuk. Itu satu perkara yang silap. Ya, dan kita telah dia, membina satu perkara yang namanya hasad dengki. Tuan-tuan, bila kita tunjuk harta kita pada orang, tunjuk pakaian-pakaian yang lawa-lawa ni, hari-hari tunjuk, hari ni pakai ni, besok pakai ni, besok pakai ni. Ada orang yang akan hasad dengki dengan kita. Ya, tanpa kita sedar. Nah, ini yang kita tak nak. Cara-cara untuk elak hasad dengki kita akan bincang pada penghujung nanti. Sebab tu tuan-tuan jangan ke mana-mana. Ya, sahabat-sahabat boleh kongsikan dulu yang mungkin baru sahaja bersama, ahlan wa wa marhaban bikum. Kita sedang membicarakan tajuk benda boleh riak. Benda boleh riak. Ya, benda boleh riak, boleh ke riak? Tak boleh. Tak boleh riak. Ya, ha, tapi ada, ada ada benda yang kita boleh riak, yang kita boleh tunjuk. Apa dia ustaz? Ha, ha, yang boleh kita tunjuk, contohnya kita jual kereta. Ustaz, takkan tak boleh nak tunjuk kereta. Saya ni jual kereta. Takkan saya nak tunjuk senduk senduk nasi. Ha -ha. Kalau kita memang jual, ni ya, yang namanya apa dia? Makanan. Bolehlah tunjuk makanan. Ya, ha, tapi kalau kita ni bukan penjual makanan, sikit-sikit post pergi IOI pergi yang namanya shopping complex tunjuk kita makan kat sini makan kat sini ingat orang-orang yang ni uh, uh, di, di, apa pada cerdik pandai sebut orang yang suka menunjuk ni adalah orang yang uh, orang yang mana dia ni uh, bahasa Melayunya batak, batak lah, suka tunjuk-tunjuk pada orang lain orang-orang kaya-kaya yang lain dah biasa dah makan benda-benda macam tu kita ni macam kita, kita ni macam kita ni macam terlalu tunjuk sangat yang kita ni baru first time makan Iyalah okay, kita jadi kita jadi seronok lah ustaz Saya sebab first time lah saya nak tunjuk kat orang Yang saya boleh makan benda-benda macam ni Ya, benda-benda yang mahal macam ni Jadi saya nak jadikan ia sebagai kenang-kenangan Betul lah, tapi kamu kena ingat Bahawa bahawa di negara kita ini Majoritinya adalah orang orang yang susah Lebih-lebih lagi musim pandemik COVID-19 bila kamu tunjuk sedemikian kamu telah menyebabkan orang lain apa dia cemburu orang lain hasad dengki dengan kamu dan kamu telah apa dia ada mungkin niat kamu kalau salah kamu telah terjatuh pada niat yang namanya riya kamu sedang menunjuk-nunjuk supaya orang puji kamu eh, orang tinggi-tinggi dan sanjung pada kamu kamu kena ingat bahawa segala puji hanya milik Allah Taala kamu tak boleh menyebabkan diri kamu ini eh, suka disanjung-sanjung jangan-jangan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Kemudian apa dia? Riak pada perkataan. Riak pada perkataan ni bagaimana? Dia menunjuk bahawa apa dia? Bahawa dia ni boleh cakap dengan percakapan yang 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 baik, yang bagus supaya orang boleh puji dia. Contohnya penceramah lah penceramah. Habis je ceramah kan? Ha, dia tanya dekat tok pengurusilah. Ha, ataupun nazi masjid. Tuan, macam mana saya punya ceramah? Bagus ke? Oh bagus ustaz. Oh ustaz ni hmm, bagus. Kita pun jadi kembang je kembang. Ya? Ha, ini dia. Allah SWT itu riak dari sudut perkataan. Riak dari sudut amalan ni banyak. Ya. Ha. seperti mana yang saya dah jelaskan sebelum-sebelum ni, ada hadis yang sebut apa dia? Ya, ada orang yang mana dia dia baca al-Quran, muka jadi seret lalu dihumban dalam neraka Allah. Dia be, dia dia belajar, dia belajar diseret juga dihumban dalam neraka Allah. Dia sedekah, diseret dihumban dalam neraka Allah. Lagi apa? Dia dia berjihad mati syahid, diseret lalu dihumban dalam neraka Allah. Semuanya empat-empat yang saya sebut itu dalam sebuah hadis itu sebut, mereka ini adalah kerana nak riak kerana nak ada tempat di hati manusia ha ini dia ada rasa ada rasa kagum ojuk ojuk adalah punca perkara, uh, pada perkara yang namanya riak itu sendiri mula-mula kita kagum dengan kelebihan potensi diri kita lalu kita nak tunjuk pada orang kelebihan-kelebihan tersebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ustaz macam mana saya nak saya nak lawan riak ini habis tu ustaz saya ni tak payah solat ke saya tengah solat Allahu akbar tiba-tiba rasa saya nak nunjuk-nunjuk pada orang Ya? Ha, saya ni Ustaz tak pernah solat sunat Tadi solat Jumaat Ustaz Saya bangun solat sunat Saya tengok orang lain solat sunat Saya pun nak buat solat sunat Supaya orang tengok saya ni pun solat sunat ha? Habis tu macam mana? Saya nak stop ke? Kalau kamu stop Gelak Gelak setan Gelak iblis Ai ha, Ustaz ha? Saya riak ha? Saya riak kan? Kenapa setan gelak? Ya? Patutnya ha? Ha, Jawapannya kerana apa dia? Kerana Setan tepuk tangan ataupun suka ataupun seronok sebab apa dia? Sebab setan tak nak kamu solat. Tapi kamu solat, tapi saya solat dalam keadaan riak ustaz. Kan tak dapat kan tak dapat pahala? Betul. Tapi apa dia? Tetapi yang salah itu adalah riak bukan solat kamu. Yang perlu kamu buat adalah tajdid dunia. Kalau kamu rasa kamu sedang riak, kamu apa dia? Dalam hati istighfar dan kamu apa dia? Niatkan kembali fokus kamu untuk kamu solat itu kerana Allah. Ha, itu cara dia. Begitu juga ustaz tengah tengah dengan kuliah ni. Tengah dengan ceramah-ceramah ni. Orang puji di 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 ruang komen. Wah, ustaz ceramah sedap lah. Ya? Tiba-tiba, adakah saya nak kena tutup live saya ni? Oh, saya kena tutup lah. Sebab apa dia? Sebab saya ada riak sekarang ni. Jangan. Sebab yang salah itu adalah riak. Bukannya ceramah saya. Maka yang saya perlu tajdid dunia baiki niat saya betulkan balik. Allah istighfar subhanallah. Kenapa lah saya sekarang ni supaya nak nak ada pujian, nak supaya orang ya kata pada saya ah itu dia. Ya Allah masalli ala sayyidina kita tengok di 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 ruang komen ada Ful Nurul Nurul Aryana, ada Ahmad Safri ya. Kita ada tengok lagi ada sahabat kita ya, Sahjiatus Siddiq. Ya sahabat-sahabat kita ya. Allah masalli ala sayyidina kita tengok lagi sahabat-sahabat kita ada Hajah Aisyah, dan sahabat-sahabat yang lain yang baru saja bersama Ahlan wassalam wa marhaban Kita sedang membicarakan satu topik yang hangat di pasaran Yang minta supaya sahabat-sahabat tekan button share Kongsikan insyaAllah Supaya ramai yang tahu tentang riak ini sendiri Tanpa kita sedar kita telah buat kita telah buat riak ya? ha, Ini dia Yang mana kita tak pernah-pernah kita tadi solat Jumaat Saya sebut solat Jumaat ini sebab dia sebab ya? Ha, ataupun kuliah-kuliah maghrib kan Kita bawa anak-anak isteri kita Isteri kita geleng kepala Suami saya ni tak pernah ustaz dekat rumah dia pergi solat sunat. Tapi tayang dekat kuliah-kuliah ni bangun solat sunat. Ha dia ni macam mana? Orang ni dia buat kebaikan kerana dua. Yang pertama kerana bimbang, yang kedua kerana nak tunjuk. Ha apa maksud bimbang? Kenapa kamu solat tadi ustaz? Saya ni solat tadi bukannya sebab nak tunjuk ke orang. Habis tu saya bimbang. Bimbang apa? Bimbang nanti kalau saya tak saya tak solat orang akan kata pula. Apalah pemalas betul dia ni. Ya, ah ha, tak nak solat misalnya. Ah ha, gitu. Ya, habis tu kamu datang kuliah ni kenapa? Kamu datang kuliah. Saya datang kuliah ni ustaz dah pencen kan? Nanti orang kata pula, ah ha, saya ni pemalas duduk rumah saja, tak datang kuliah, tak datang solat jemaah di masjid surau. Orang buat baik ni kerana dua perkara, sama ada takut dicela ataupun nakkan pujian. Orang mukmin dia bukan sebab takut dicela ataupun nakkan pujian tetapi orang mukmin dia buat baik sama ada orang nampak ataupun tak nampak orang cela ataupun orang tak puji itu tidak penting bagi dirinya kerana perbuatannya diserahkan pada Allah lillahi ta'ala kerana Allah semata-mata. Ya, ini yang kita nak. Ya, tapi ustaz bagaimana saya ni nak mengikis kerana kebiasaannya bila saya buat ni sebab nak tunjuk pada orang? Saya ustaz kalau nak menyapu sampah pagi-pagi Tunggu mak saya depan saya Baru saya menyapu Kalau mak saya tak depan saya Saya tak akan menyapu Saya akan menyapu depan mak saya Sebagai isteri Saya akan menyapu depan suami saya Kalau suami saya ada Saya menyapu depan suami saya Time suami saya tengah duduk tu lah Saya menyapu depan dia Lipat baju depan dia Nak tunjuk kebaikan tu dekat suami saya Supaya suami saya puji saya Ya Tentuan Manusia tak boleh beri kebaikan dan mudarat pada kita Tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak kebaikan yang bersifat selama-lamanya. Memanglah ya, pujian itu adalah sebuah keindahan kan? Seronok ustaz bila kita buat baik orang puji. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan buat baik ada orang puji, itu sunnatullah. Memang apa dia? Memang logiknya bila kita buat baik, ada orang puji, ada orang suka, ada orang apa dia? Ada orang kata tentang kebaikan kita, tapi bukan itu fokus dalam hidup kita. Bukan itu yang kita kejar, bukan itu yang kita cari. Dalam hidup yang kita cari adalah pandangan Allah Taala. Dalam tengah sibuk kita buat apa? Kejar pandangan Allah Taala ni, tiba-tiba ada gangguan-gangguan. Contohnya kita puasa kan? Ya, kita puasa. Tuan, tuan puasa apa ini? Puasa Senin Kamis. Oh, hebat tuan. Nak tahu tak tuan-tuan? Kalau tuan nak tahu, zaman milenial ni, zaman sekarang ni, zaman 2021 tak ada dah orang-orang yang puasa lagi. Puasa Ramadan je. Tuhan ni antara orang yang paling hebat, orang, orang yang paling bagus. Sebelum ni kita elok dah. Puasa bukan sebab nak pujian. Tapi bila orang kata tersebut, kita jadi terangkat kan? Kita jadi seronok kan? Seronok tu adalah satu yang normal. Tetapi yang bahaya adalah apa dia? Lepas daripada tu, esok kita nak puasa sebabkan nakkan pujian. Ini yang ini yang bahaya. Ah ha, ini dia. Itu yang kita kena jaga. Kebaikan kita kena jaga supaya kebaikan itu hanya kita lakukan hanya sebab Allah. Bukan sebab manusia, bukan sebab pujian Ataupun kita berhenti buat kebaikan disebabkan ada kata-kata nista atau pencelaan daripada manusia Seterusnya adalah riak ramai murid dan ulama ha, Ini para-para alim ulama, para ustaz-ustaz teguran untuk diri saya dan sahabat-sahabat sekalian Ramai murid ya, ha, Duk tengok Facebook ustaz ni, tengok dapat hab habis je live tengok berapa view Ustaz ni cuma 200 view je ha, aku punya view contohnya seribu oh hebat aku ya ha, rasa rasa riak rasa kagum ya ha, rasa rasa nak buat baik tu kita semakin esok lagi dia buat baik tu sebab dia nak tunjuk pada orang ha, bukannya dia nak sebar manfaat pada orang ha, ini bahaya ataupun bangga dengan ulama-ulama ya ha, bila dulu mengaji dulu kat Mesir kat Jordan dekat macam-macam negara Tujuannya boleh tujuan belajar dulu semata-mata nak kumpul biar ramai ulama biar boleh kata pada audiens bahawa kalau kamu nak tahu saya ni bukan kalian-kalian bukan biasa-biasa. Ya, ah, syekh ni kawan saya, ni kawan saya, ulama ni kawan saya, ni kawan saya, kawan saya. Salah ke berkawan? Salah ke kita ramai ulama? Tak salah. Yang salah kita nak tunjuk pada orang betapa kita ni ramai ulama, kita ramai kita ni apa ramai. Ya, yang namanya ulama-ulama yang kita kenal supaya orang sanjung kita, supaya orang pandang kita, supaya kita ada tempat di hati masyarakat. Allahu akbar. Ya, ini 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 adalah satu benda yang yang bahaya. Peringatan ini adalah untuk kita bersama. Ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, riak ini ada beberapa perkara. Yang pertama, riak akbar. Riak yang mana pun dia? Riak yang mana kita buat sesuatu memang kerana manusia semata-mata. Ha, ini kita kena elakkan. Kemudian riak asghar. Riak asghar ni yang mana dia bahagi dua. Maknanya saya ni ustaz buat baik kerana Allah ya, buat baik kerana manusia pun ya. Dua-dua sekali ha, Ini riak yang ringan sikit ya, Kemudian ada riak yang jali ya, Yang mana apa dia? Yang buat sebab nak tunjuk baru buat Maknanya apa dia? Maknanya Kalau apa dia? Kalau ada suami Barulah dia apa dia? Nak menyapu Ah ha, Contoh Kalau pergi masjid Baru nak solat sunat Dekat rumah memang tak haram Takkan solat sunat Ya, maknanya nak ada supaya ramai orang baru boleh zikir, baru boleh baca Quran. Kat rumah tak pernah baca Quran. Tapi dekat masjid tengok orang ramai je, ah ha, boleh baca Quran. Ataupun tak ada orang baca pelan. Ada orang ramai baca kuat. Allahu Akbar. Ya. Tok imam pula lalu. Kita pun la baca lagi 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 merdu lagi. Supaya apa dia? Tok imam pun puji kita. Hebat Syekh, hebat. Ustaz, saya ni dulu mengaji dekat Kubang Bujuk contoh. Saya mengaji dulu dekat Al Azhar contoh. Saya ni ada sanad sekian-sekian. Ha ini bahaya ni. Ya, baca pelan je. Tok imam sembahyang sebelah. Kita baca kuat. Nak tunjuk tok imam. Kita ni bukan biasa-biasa. Ha -biasa. oh, ni bahaya. Allahu akbar. Tanpa kita sedar ya. Ha kemudian apa dia? Riak namanya khafi. Riak yang mana apa dia? Kita ni rajin ibadah. Allahu akbar. Ni kita bimbang ni. Kita jadi ahli abid, ahli yang mana rajin ibadah tetapi tak ada ilmu yang betul. Jadi setan ni dicucuk kita. Dia setan iblis ni dia tahu kelemahan kita. Kelemahan kita ni rajin ibadah. Setan iblis punya licik dia suruh kita buat seribu kebaikan ya supaya kita buat satu kejahatan apa satu kejahatan tu riak lah ini yang kita kena belajar pada malam ni dia suruh kita apa dia suruh kita salat suruh kita bayar zakat suruh kita sedekah banyak suruh kita apa dia buat kebaikan macam-macam setan suruh setan suruh buat baik ustaz ha setan suruh sebab apa dia sebab setan tahu kita buat kebaikan tu bukan untuk Allah tapi supaya orang puji supaya ada tempat di hati masyarakat supaya apa dia supaya kita ni ya, adanya kemuliaan-kemuliaan dan akhirnya kita ni bagaikan membawa guni amalan Bawa bekas amalan Bawa yang namanya bungkusan amalan yang bocor Di hadapan Allah kita jadi orang yang bankrupt Bukannya orang yang mukhlis Tetapi orang yang muflis Lawan bagi mukh uh, mukhlis adalah muflis Mukhlis maknanya orang yang ikhlas Muflis orang yang bankrupt Lawan bagi orang ikhlas orang bankrupt Orang ikhlas dia dapat habuan akhirat Dia dapat nilaian akhirat Amal-amal ibadahnya dipandang oleh Allah Orang yang bankrupt Dia sangka Solatnya banyak Zakatnya banyak Sedekahnya banyak Kebaikannya banyak Rupa-rupanya kebaikan itu dipertontonkan untuk pandangan manusia Maka ketika itu Allah Ta'ala suruh kita carilah orang Yang kita tunjuk di dunia Mintalah pahala Mintalah kebaikan Mintalah ganjaran kepada mereka Allahu Akbar Ruginya, ruginya Dulu kita baca Quran ni supaya nak tunjuk kat tok imam kamu Allah Taala arahkan ya kita cari tok imam yang kamu nak tunjuk tu dekat akhirat kamu minta pahala daripada dia kamu minta kebaikan dari dia kamu minta ganjaran daripada dia nescaya takkan mampu tok imam tu bagi rugi je rugi ya rupanya kebaikan-kebaikan yang kita buat sama ni yang mana kita buat ya bukan kerana Allah Taala kerana manusia Allah Taala arahkan di akhirat kamu carilah orang yang kamu nak tunjuk sangat kat dia ni yang mana kamu jadi imam ni Kamu jadi imam biasa kamu baca inak toina Inak toina je kan Tapi bila kamu tengok jemaah ramai je Kamu pun baca surah Al Al-Baqarah Kamu pun baca mendayu-dayu Dengan harapan manalah tahu sangkut dengan anak tu imam ke Dapatlah kahwin awal contoh kan ha, Ataupun yang dah kahwin pun Manalah tahu dapat pasang lagi satu ke Bila baca merdu-merdu ni ha, Adalah yang namanya apa dia ha, Jemaah kita kat belakang tu Ibu-ibu ha, berkenan untuk Ah, ha, uh, jadikan kita ni menantu dan sebagainya. Allahu akbar. Niat tu salah. Ya? Ha kata ini teguran untuk diri saya dan semualah. Ya? Ha? Kita penyampai-penyampai radio, penyampai-penyampai di televisyen, kita ceramah ni supaya orang tinggikan kita, muliakan kita. Kamu carilah siapa orang-orang yang kamu nak muliakan sangat tu. Kalau satu Malaysia yang tonton kamu di televisyen Ataupun yang dengar ceramah kamu di radio ataupun di Facebook ni yang tonton kamu ni kamu cari seorang-seorang minta pahala minta kebaikan daripada mereka Secara mereka tak boleh bagi di akhirat. Allahu akbar. Lepas itu jangan kita buat buat, buat baik ni tunjuk-tunjuk riak ini ya. Ah ha, jangan kita buat kerana kerana manusia tapi kita buatlah kebaikan ini hanya semata-mata kerana Allah. Ini teguran untuk diri saya dan dan semua. Ya, ah ha, ini dia. Ustaz, sebab apa ustaz kita ni boleh jadi riak ni? Pertama sekali orang yang suka riak ni kerana dia suka dipuji. Ya, semua orang suka dipuji. Mana ada orang suka dihina, dicaci, dicela. Ha ini dia. Penyakit suka dipuji inilah yang menyebabkan kita nak nyunjuk. Ustaz, tak ada orang puji saya, ustaz. Ha? Jadi apa kamu buat? Saya tunjuklah apa yang saya boleh. Ha, saya ni pandai masak, saya tunjuk saya pandai masak. Nanti orang puji saya. Kamu Ah saya ni pandai menyanyi ustaz. Jadi saya tunjuk yang saya pandai menyanyi supaya orang puji saya. Kamu? Saya ni ustaz lawa. Allah Taala jadikan saya ni cantik. Jadi saya tunjuk dekat Facebook yang saya ni cantik supaya orang puji saya. Kamu? Saya ni ustaz adanya bakat bercakap. Jadi saya pun petah bercakap di Facebook supaya orang puji saya. Kamu setiap di antara kita ada kelemahan-kelemahan, ada potensi-potensi kebaikan-kebaikan yang kalau dia gunakan untuk Allah Sebab Allah Maka ada kebaikan Kalau dia gunakan bukan kerana Allah Bukan sebab Allah Maka dia telah menempah neraka Allah Subhanahu wa ta'ala wa liya na'uzubillah Ya ha, Benda yang sama Orang lain solat Dia solat Orang lain bayar zakat Dia bayar zakat Orang lain sedekah Dia sedekah Bezanya Inna ma'al amalu bin niyati. Yang bezanya niat je niat Allah Akbar yang ni niat dia kena Allah. Yang ni niatnya nak dapat tontonan manusia, pujian manusia, tempat di hati masyarakat, tempat di hati manusia. Yang kedua takut dicela. Ya. Kenapa kamu buat baik, Ustaz? Saya buat baik supaya orang ni nampak ha, orang boleh ha, saya punya apa? Saya punya Allah masallallahu sdel Muhammad kelemahan-kelemahan dapat ditutup. Saya ni terkenal dengan orang kenal saya apa dia? orang terkenal orang kenal saya ni pelacur. Ha habis tu kenapa kalau kamu orang dah terkenal kamu ni pelacur? Jadi saya kena pegang tasbih selalu supaya orang nampak saya ni dah convert. Orang nampak saya ni dah berubah 360 darjah. Ha orang nampak saya ni orang yang dah beriman, orang dah tak panggil saya pelacur lagi. Nampak tak? Perubahan kita ini bukannya lillahi ta'ala Tetapi perubahan kita supaya kita takut lagi diri kita dicaci dan dihina ha, Ini dia kamu, kenapa kamu buat baik? Supaya orang tak lagi hina saya, Ustaz. Supaya orang mula sanjung saya, puji saya, angkat saya. Allahu Akbar. Yang ketiga, sebab apa pun ceria, cintakan kemewahan, kemegahan dunia. Kita buat apa, Ustaz, kalau kereta banyak tak tunjuk pada orang? Takkanlah kita dah beli kereta 5, 40 biji, 20 biji, 30 biji, rumah besar, ada swimming pool besar ni. Takkan buat saja, mesti nak tunjuk pada orang. Kamu habis tu kamu nak tunjuk macam mana? Kalau tak PKP ustaz, saya akan buat kenduri doa selamat. Ha, ustaz tak tahu hati saya. Oh, orang nampak bagus nak apa dia nak halau jin setan. Ya sebab itu saya buat kenduri doa selamat. Tapi hati saya ni ustaz sebenarnya saya buat kenduri-kenduri ni supaya saudara mara ni tahu yang saya ni dulu memanglah orang panggil saya ni bodoh, tak pandai, ya. Tapi tengok-tengok. Ya, saya boleh hadu rumah besar. Nanti dia orang datang je dia nampak masuk je parking je dia pun dia orang punya kereta tu, dia orang nampak garas-garas saya besar. Dia orang nampak dah saya punya kereta mata belalang, mata kucing. Ya, kemudian masuk je rumah, dia nampak je saya punya permaidani, permaidani indah. Ya, ah ha, nanti dia orang basuh je pinggan, pergi je dapur, geng-geng makcik-makcik ni tengok ha, saya punya kabinet, kabinet. Tengok saya punya pinggan-pinggan. Nanti dia orang akan tanya kan, wah ni pinggan ni, oh pinggan ni pinggan ni beli kat Korea, Korea. Ni jam, jam ni mahal, jam ni antik, beli dekat mana? Beli kat Spanyol. Ha order dekat Lazada ataupun Shopee. Ha, ya. Ha kita ni nak tunjuk pada orang. Allahu akbar. Ni yang kita bimbang. Bila kita seronok, sukakan kemegahan, sukakan kemewahan, kita kita cenderung untuk menunjuk Allah akbar. sebab itu. Ya dalam hidup kita ni ada di antara kita yang Allah Taala sekat nikmat bukan sebab Allah Taala tak sayang pada tuan-tuan dan puan-puan sebab Allah Taala sayanglah Allah Taala sekat sebab apa dia dalam al-Quran sebutkan kalau Allah Taala bagi semua benda dalam hidup kita pasti akan apa dia la barau fil kita akan jadi orang yang melampau ya orang lain ya Allah Taala tahu kamu tak sesuai untuk dapat harta yang banyak kerana apa dia kalau mungkin kalau dapat harta yang banyak kamu akan jadi orang sombong kamu jadi orang yang lalai sekarang ni yang tak banyak ni pun solat duha kamu tak buat Ya, ha puasa sunat kamu tak buat, sedekah kamu tak buat. Ya, yang sikit ni pun kamu gagal syukur. Macam mana kamu Allah Taala nak bagi lebih banyak daripada itu? Ya, ha kalau jadi banyak jadi lalai. Alhamdulillah lah yang sikit ni, alhamdulillah mungkin ada di antara kita yang sikit ni boleh lagi dengar kuliah-kuliah saya pada malam ini. Boleh lagi kongsi, share video-video ceramah ustaz-ustaz. Boleh lagi yang namanya podium. Ya, buat kebaikan yang walaupun sedikit. Tetapi belum tentu kalau diberi nikmat yang banyak itu kita boleh apa dia kita boleh fokus dalam kebaikan. Takut kita apa dia eh haji tu kenapa lama dia tak dia dah tak dia dah tak datang dah surau masjid ni. Oh dia busy dah sekarang. Eh dia dah pencen kan? Betul. Tapi duit pencen tu dia beli tanah dekat Kelantan. Dia tanam nanas 40 ekar misalnya. Dia sibuk sekarang ni. Allahu akbar. Dia uruskan nanas. Ada di antara kita yang semakin pencen sepatutnya dia sibukkan diri dia. Untuk apa dia? Kumpul harta yang dia boleh bawa ke negeri akhirat Habis tu Ustaz, salah ke Ustaz Saya nak beli tanah untuk tanam nanas Boleh tanam ya? Kalau kamu tak tanam Nanti orang lain ambil Orang lain mungkin apa dia? Gunakan untuk perkara yang yang tidak baik Kamu orang yang faham agama Kamu tanam nanas banyak-banyak Kamu kumpul harta banyak-banyak Habis tu duit tu Duit tu kamu tukarkan pada nilai akhirat Kamu infakkan ke jalan Allah Kamu gunakan duit itu untuk bantu ekonomi orang Islam Ya, misalnya perkara-perkara yang fardu kifayah, yang yang kurang di negara kita. Adakan kedai-kedai muslim yang banyak. Ya. Ha ah, kamu tengok ah, kawasan, kawasan penyembelihan-penyembelihan yang mana apa dia yang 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 mungkin kita pun sebelum ni pernah ada isu ya ah, daging yang disembelih oleh non muslim dan sebagainya kamu kena ambil alih. Ah, ataupun makanan makanan contohnya aiskrim ke biskut ke yang dibuat oleh non muslim kamu kena ambil alih sebagai faddu kifayah kamu. Walaupun kamu dah bencin, kamu dah kamu dalam keadaan bukannya oh kenapa kamu ni berhenti kerja ustaz ustaz hari-hari cerita pasal mati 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 oh saya pun nak mati dah lah ustaz tak payah kerja dah tak payah kerja tak payah dah sibuk ya kita ni tuan-tuan hadirin sekalian kalaulah apa dia kalaulah besok kiamat pun kita disuruh tanam lagi biji benih nak bagi tahu pada dia kita duduk kat dunia ni dunia ni kita sebagai khalifah kita perlu pimpin takbir dunia ini pada apa dia bawa Allah, bawa manusia pada Allah Taala Aini ha, ini dia. Kalau kita tak takbir dunia ni, pada awal tadi saya dah sebut dah. Kalau sibuk ustaz, wah kita ni kena ingat mati saja, kita tak payah sibuk tentang dunia ni, maka dunia ini akan diambil oleh orang-orang jahil, golong-golongan juhala, maka dunia ini akan jadi hancur. Ha? Sebab itu kita kena seimbang. Di dunia wal akhirah. Kita kena seimbang dunia dan juga di akhirat. Kemudian apa dia? Uh, sebab apa pun ceria ini, lupa pada kematian. Ha, ini Orang yang mana dia sibuk tentang dunia, dunia, dunia pagi petang siang malam sebab lupalah tentang perkampungan akhirat dia. Setiap di antara setiap di antara kita ni, saya sendiri akan pulang. Ah ha, mungkin malam ni, mungkin besok mahu lusa, kita akan pulang ke negeri akhirat. Ya, tempat abadi kita. Jadi tuan-tuan, orang yang mana dia confident nak balik ni adalah orang yang mana dia siapkan bekalan. Sebab itu ulama-ulama dia seronok dia nak meninggal dunia. Kenapa ustaz? Bukan kematian ni satu benda yang ditakuti? Eh, ditakuti bagi orang yang belum prepare Orang yang belum bersedia Sebab itu kalau kita nak pergi umrah haji Kalau tak tak ready duit tak ada lagi ya, Ihram tak beli lagi Kita macam seronok dalam keadaan seronok Macam tak tak berapa seronok Seronok tu nak pergi Tapi tak seronok tu sebab belum ready Tapi orang yang mana dia dah ready dah Dia jadi seronok Sebab apa dia? Dia dah pindahkan harta dunianya Motor bisuku dah Dia dah infakkan tanah-tanah dah infakkan, rumah dah infakkan. Dia nak jumpa balik motor bisukunya di akhirat. Dia nak jumpa balik tanah-tanah yang diinfakkan di akhirat. Dia nak jumpa kekasihnya iaitu baginda Rasulullah. Dia nak jumpa Allah yang apa dia? Yang sangat dicintai, yang memberi nikmat, yang memberi rezeki. Daripada dia lahir sampai saat ini, dia dah seronok dah. Sebab itu, orang-orang yang mana apa dia? Orang-orang yang mana dia cintakan Allah Ta'ala, dia telah meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia. Dunia ni telah ditinggalkan satu satu satu. Ya, sebelum meninggal dunia. Ha ini dia. Ya, ha itu. Allahumma salli ala sayyidina Tuan-tuan, ya, bagi sahabat-sahabat kita di luar sana yang sekarang ni masih lagi terpaut dengan dunia, tinggal solat dan sebagainya, maka pada maka kita kena ingatkan pada mereka. Ramai yang menyangka, "Ustaz, saya tak nak solat, bukannya apa. Saya muda lagi enjoy dulu. Besoklah saya solat." Ramai yang menyangka dia nak solat besok tapi rupa-rupanya besok dia disolatkan. Allahu Akbar. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, lupa kematian, lupa mati di antara puncanya kita boleh jadi riak nunjuk-nunjuk. Ya, orang yang ingat mati dia sedar. Dia memang ada harta banyak, dia ada kereta besar tapi dia sedar kereta tidak dibawa mati. Rumah tidak dibawa mati. Tanah tidak dibawa mati. Kemegahan Jawatan tidak dipermati Illa kecuali Kemegahan Jawatan Harta Tanah Rumah Anak pinak Yang diusahakan itu Dipindahkan Pada nilaian akhirat Dengan erti kata anak-anak Dimanfaatkan untuk dia Didik anak yang saleh Anak itu mendoakan dirinya Rumah besar Dijadikan mahat tafis Diwasiatkan Habis yang meninggal Rumah ni Kamu ada rezeki masing-masing kan Kamu ada tanah kan masing-masing ha, kamu jangan ambil tanah ayah. Habis tu ayah ayah nak buat apa? Ayah nak infak dan sedekahkan. Ya, habis tu bahagian kami, kamu dah ada bahagian masing-masing. Ayah penat ni cari daripada muda sampai tua, ayah nak nikmat kepenatan ini ayah jumpa balik di akhirat dengan ayah infakkan di akhirat sana. Ramai mak ayah yang tak wasiatkan harta tanah dan sebagainya sebaiknya akhirnya tanah-tanah rumah-rumah menjadi yang namanya rumah pusaka menjadi rumah puaka. Allah. Macam mana ustaz? Boleh jadi rumah puaka. Iyalah, Anak-anak ini bila kita meninggal dunia. Harta yang sedikit itu dia di, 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 digaduhkan. Berkelahi sesama sendiri. Kamu jangan duduk. Kamu ni abang yang derhaka. Kamu pun adik kan kamu pun derhaka juga. Lalah tak ada siapa duduk. Yang duduk cuma jin-jin mak lampir dan sundal bolong je yang duduk. Hahaha. Ha, ha, ya. Yang mana rumah pu, puaka itu rumah pusaka menjadi rumah puaka je. Jangan-jangan. Ya, sebab itu tuan-tuan, harta ini perlu dimanage, diurus, diwasiat ketika kita masih hidup lagi dan meninggal dunia, kita bimbang harta itu menjadi rebutan, dia akan menyebabkan ya, bebanan di akhirat nanti. Kita meninggal dunia, harta menjadi bebanan. Sebab apa dia? Sebab harta itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita dipertanggung dan kita jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Cara nak elak ria Allah SWT ala selamat Yang pertama Banyakkan zikrullah Banyakkan ingat Allah Duduk dalam majlis-majlis zikir Majlis ilmu Sentiasa bergaul dengan orang-orang salih Ya ha, Pastikan hidup kita Sentiasa duduk di kalangan orang-orang yang sedang ingat Allah Ni tuan-tuan sekarang duduk dalam majlis ilmu Sedang ingat Allah Lepas ni salat Ingat Allah Baca Quran lagi Ingat Allah Sebelum tidur ingat Allah Bangun tidur ingat Allah Sentiasa meletakkan diri di posisi orang-orang yang sentiasa ingat Allah Orang yang ingat Allah Dia akan membesarkan Allah Dia tidak memandang harta dia hebat Perlu ditunjuk pada orang ya? Dan dia tidak apa dia Mengangkat dirinya Tetapi dia sentiasa nak mengangkat Allah Subhanahu ta'ala Dalam erti kata membesarkan Allah Zikir daripada Allah Puji Allah ta'ala Itu maksud dia ya? Kemudian yang kedua takut pada Allah Orang yang ada punya, ada, ada khawf takut pada Allah Dia tidak akan buat perkara yang riak Ya, Perkara-perkara ha, yang menyebabkan diri menjadi sombong ya, perkara riak ni adalah tiga rangkaian yang mula-mula datang daripada ujub, kemudian yang kedua riak, kemudian yang ketiga adalah takabbur sombong. Bila dah ada harta banyak sombong. Baik tu, ya ramai di antara kita yang nak kaya, yang nak kebanggaan, nak jawatan, nak rumah, ya kadang-kadang Allah Taala tak bagi sebab Allah tak beri apa yang kita mahu kadang-kadang tapi Allah bagi apa yang kita perlu. Sebab biasanya apa yang kita mahu itu adalah nafsu. Bila nafsu, nafsu membawa pada perkara yang jahat. Nafsu membawa perkara yang merugikan. Nafsu membawa pada yang menghancurkan diri kita. Bila kita dapat, kita dapat sesuatu yang akhirnya merosakkan, menghancurkan, merugikan diri kita di dunia dan di akhirat. Sebab itu Allah Ta'ala tak bagi, takut kita la barau fill out, kita menjadi harta tersebut, menjadi apa dia, menjadi ya, memusnahkan, merosakkan diri kita sahaja. Ya, takut pada Allah Ta'ala kunci supaya kita tidak berlaku riak. Kemudian, yang ketiga adalah orang yang mana dia sentiasa waspada akan hilangnya pahala. Ya, tuan-tuan dengan kuliah ni adalah pahala, mengalir pahala. Tuan-tuan share mengalir pahala. Tuan-tuan buat baik mengalir pahala. Ya, tuan-tuan apa lagi? Baca Quran mengalir pahala. Orang yang mana dia tak nak riak ni supaya dia tak nak hilangnya pahala Quran dia, pahala solat dia, pahala sedekah dia. Sebab itu dia buat secara sembunyi-sembunyi. Ha, dia sedekah sedekah secara sembunyi. Abi tu ustaz boleh tak? Sebagai pemimpin saya nak sedekah secara terang-terang dengan tujuan untuk apa dia galakan boleh. Ha niat kamu kalau kamu sedekah ini sebagai galakan, sebagai kempen boleh. orang-orang ha, yang jahil dia akan pandang kamu ni riak. Kamu ni menunjuk-nunjuk. Itu hati kamu kamu dengan Allah Taala. Ya kamu yang lebih tahu sama ada kamu ini sedekah untuk kempen untuk sebagai apa dia ajak orang turut sedekah ataupun kamu buat riak. Itu antara kamu dengan Tuhan. Kalau betul niat kamu nak sebagai kempen, sebagai galakan, boleh kita nak tu, nak sedekah secara terang-terangan. Nak tunjuk pada orang. Tapi kalau kamu niat nak riak, dilarang. Ha, ini dia. Soalan, boleh tak kita sedekah secara terang-terang? Boleh. Tujuan untuk kempen. Tujuan untuk galakan. Tapi kalau kita sedar, Ustaz, saya ni tak boleh kalau nama-nama saya ni dimension. Ya, dalam grup-grup WhatsApp, sumbangan-sumbangan ya untuk masjid dan surau ke Ahmad 60 ringgit dolar 100 ringgit saya tak boleh saya minta AJK tulis hamba Allah je sebab kalau saya tulis ni takut saya jadi riak sebab contohnya saya sedekah 1000 yang lain sedekah 60 100 takut saya ni baca orang ni tijah 50 ringgit Ahmad 20 ringgit saya 1000 ringgit dia jadi apa dia takut saya mula-mula saya sedekah bagus dah takut saya rasa ojuk kagum lepas tu saya nak pula riak dan sebagainya ha, ini saya tak nak ya ha, kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan ya boleh cenderung kepada riak kita tutup lubang-lubang riak itu sendiri perkara-perkara yang menyebabkan kita boleh riak ya jadi tuan-tuan sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian saya rasa sekadar itu sahaja perkongsian kita pada malam ini iaitu tajuk kita pada hari ini berkenaan tentang riak mudah-mudahan ya yang sikit ini banyak manfaat yang kita boleh dapat uh, seperti biasa uh, Terima kasih kepada semua yang sudah menonton daripada awal sampai akhir dan terima kasih yang setia dan uh, tekan button share, yang kongsi dan sebagainya uh, teruskan berkongsi mudah-mudahan ada sahabat-sahabat kita yang tak dapat menonton uh, FB Live kita pada malam ini dan dapat menonton pada akan datang. Uh, FB Live kita ini adalah disponsor ataupun uh, ditaja oleh Suruan Nur Fasa 3A Bandar Serban Selatan uh, pada uh, pin bawah itu ada nombor akaun yang tertera, tuan-tuan boleh uh, salurkan sumbangan tuan-tuan amal jariah tuan-tuan mudah-mudahan Ya rezeki tuan-tuan diberkati dan uh, uh, harta tuan-tuan ini menyebabkan tuan-tuan dimudahkan uh, jalan tuan-tuan untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ramai uh, di antara kita kadang-kadang fikir kenapa surau masjid ustaz-ustaz sibuk duk buka tabung dan sebagainya? Ha, kenapa surau masjid tak nak cari ekonomis diri ustaz-ustaz yang ada mahafazih tak nak cari apa dia? Uh, buat ekonomis diri, buat bisnes sendiri tak payah nak sibuk minta-minta. Tuan-tuan Ya saya nak sebutkan perkara di sini betapa sebenarnya surau-surau masjid-masjid ya ataupun badan-badan NGO dan sebagainya bila adanya buka tabung dan sebagainya sebenarnya membuka pertama membuka ruang tuan-tuan yang dermawan yang hartawan ini untuk apa dia ada peluang supaya boleh pindahkan harta tuan-tuan di dunia dibawa ke negeri akhirat. Kerana dunia bila kita mati harta itu dia musnah begitu saja fana. Tapi kalau kita berjaya pindahkan Maka kita akan jumpa balik harta kita di, di negeri akhirat Supaya kita boleh bahagia di dunia dan di akhirat Kaya di dunia dan kaya di akhirat nah Ini sebab tu surau-surau AJK Pihak-pihak ahli jawatan kuasa surau masjid Ustaz-ustaz ini ataupun mana-mana lah Bila nampak je ada sumbangan-sumbangan Sebenarnya dia membuka ruang Jalan-jalan untuk menghantarkan kita ke syurga Allah Subhanahu Taala. Kalau kita nak bagi, bagi tak nak sudah Macam tu Ya, begitulah kucing yang datang, ya, itu sebenarnya nak bagi jalan jalan menghantarkan kita ke syurga Allah. Kita bagi makan, mudah-mudahan kita tak tahu kan kebaikan mana yang menghantarkan kita ke syurga. ini contoh. Ya, maka buatlah kebaikan yang uh, mana pun kerana kita tak tahu kebaikan mana yang menghantarkan kita ke syurga. Jadi itu saja dari saya. Mari sama-sama kita mendedahkan tangan doa pada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah ya Tuhan kami ampun dosa-dosa kami yang berlonggok tinggi banyak Dosa yang kecil mahupun dosa yang besar Dosa yang kami sedar mahupun yang kami tak sedar Ya Allah, api laita ya Allah Api laita pun kami tak sanggup menahan panas Macam mana kami perlu menanggung Periknya pedihnya san api neraka mu ya Allah Ya Allah, kami yang dah tangan ini bakal-bakal jenazah kami sedang menunggu giliran-giliran kematian kami yang entah bila Mungkin malam ni esok mahu pulusa Ya Allah, tak kala mana kematian itu datang Sudilah anak-anak kami uruskan jenazah kami Mandikan kami Alirkan air ke jasad kami pelalahan Kerana sakitnya sakaratul maut itu Ya Allah Sudilah anak-anak kami seterusnya Ya Allah Untuk kafankan kami Baluti kain kafan ke jasad kami pelalahan Kerana sakitnya sakaratul maut itu Ya Allah Sudilah anak-anak kami untuk salatkan kami. Iringi kami ke perkuburan dan membawa kami pelalahan ke liang lahat, Ya Allah. Langkah demi langkah, seorang-seorang tinggalkan kami. Jangan biarkan kami seorang-seorang ditemani kala jengking dan ular. Adalah kiranya anak kami yang sudi menghantarkan hadiah terbaik berbentuk doa-doanya, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami yang datangan ini sekiranya sakit sembuhkan penyakit kami, Ya Allah yang ada hutang piutang langsaikan hutang piutang kami sebelum ajal maut mendatang ya Allah kami yang datang ini sekiranya ada anak jadikan anak kami anak yang saleh dan salehah kami yang mana belum ada jodoh sampaikan jodoh kami ya Allah kami yang datang ini ya Allah kami mohon apa yang telah dipohon oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Allah angkatlah wabak covid-19 ini ya Allah kami mohon ya Allah ya Allah kami rindu hidup tanpa SOP ya Allah kami rindu hidup yang mana kami boleh bersalam-salaman, solat rapat-rapat. Kami rindu tak kala mana kami boleh merentas negeri bertemu dengan saudara-mara, ibu ayah yang jauh di sana ya Allah. Ya Allah, kau berkatilah bumi Malaysia ini ya Allah. Kau berkatilah seluruh penduduk yang duduk di dalam ini ya Allah. Ya Allah rahmati kami, matikan kami dalam khusnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih pada semua yang sudi menonton, yang menemani ustaz daripada awal hingga ke penghujung. Jazakumullahu khairan jazaa. Semoga Allah Taala membalas sebesar-besar pembalasan dan mudah-mudahan kebaikan yang kecil ini dipandang oleh Allah dan memudahkan tuan-tuan dan puan-puan semua untuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebagai ya, usaha kecil akhir ini, maka tuan-tuan dijemput untuk tekan button share kongsikan video ini banyak-banyak ya. Mudah-mudahan ramai kawan-kawan kita yang tidak berkesempatan menonton pada saat ini dapat menonton pada akan datang. Kalau kita meninggal malam ini, maka bermanfaatlah kebaikan yang telah kita lakukan ini. Terima kasih sekali lagi kepada semua sahabat-sahabat. Terima kasih kepada Surah An-Nur, Fasa 3A Bandar, Sumbar Selatan. Selaku penaja dan juga uh, penganjur pada uh, ceramah kita pada malam ini. Mohon maaf dari saya. Doakan saya. Kita bertemu lagi di lain masa. Aku ulu kau lihada. Wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.